Salam sejahtera, terima kasih karena bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Saudara-saudara sekalian, yang menariknya hari ini ialah apa yang masuk dalam himpunan Turun Anwar menyatakan kononnya mereka sudah punya calon Perdana Menteri. Tapi sebelum itu tengok dulu video rakaman ini. Lawak tapi benar. Itu dia calon Perdana Menteri Perikatan Nasional yang baru. Siapa yang setuju, angkat kaki. Siapa yang tak setuju, angkat tangan. Wak. Macam mana? Sudah tonton? Kamu ulang-ulang tengok, lawak kan? Saya juga sudah menontonnya berulang-ulang kali. Hari ini kita digemparkan di dalam himpunan Turun Anwar. Ada sekumpulan lelaki membawa spanduk menyatakan bahawa mereka mahu Hamzah Zainuddin jadi calon Perdana Menteri. Akhirnya keluarlah kenyataan daripada beberapa pemimpin Perikatan Nasional yang mengatakan itu bukan keputusan daripada Perikatan Nasional, itu hanya satu keputusan individu tertentu, kumpulan tertentu. Apa yang kita nampak di sana? Betapa dalam Perikatan Nasional itu sangatlah tiada maknanya. Mereka tidak tahu mau buat apa. Mereka tidak tahu mau masukkan siapa sebagai Perdana Menteri. Hamzah Zainuddin yang dibawa oleh sekumpulan orang dalam himpunan itu pun dapat tentangan. Sehingga beberapa pemimpin daripada Perikatan Nasional cepatnya mereka memberikan respon. Mereka kata, itu bukan pendirian rasmi PN. Kita nak gelak dulu lah kan. Kau mau Anwar Ibrahim turun. Kau mau Anwar Ibrahim turun daripada jawatan Perdana Menteri. Tak apalah. Kalau kau betul-betul mau Anwar Ibrahim turun, kau letak dulu satu nama. Siapa yang boleh gantikan Anwar Ibrahim. Kita tidak mau negara ini porak-poranda 10 hari, 20 hari. Karena tiada calon Perdana Menteri. Jadi itu sebabnya kita nak tanya, betulkah Hamzah Zainuddin calon Perdana Menteri? Karena semalam satu lagi calon yang dikatakan bakal jadi Perdana Menteri ialah siapa nama? Lupa pula saya. Shahidan Kasim. Shahidan Kasim kononnya akan dicalonkan jadi Perdana Menteri. Yang itu pun lawak jenaka juga. Dua-dua pun tidak diterima rakyat. Hamzah Zainuddin kalau naik jadi Perdana Menteri, ramai yang memberikan komen yang sangatlah negatif. Tapi sebelum itu saya perkenalkan dulu kepada Anda semua, izinkan saya, ini terapi imun Transfer Factor for Life. Terapi imun yang meningkatkan daya imun badan kita sehingga 400%. Secara umum dan ringkasnya, kita kena penyakit karena daya imun badan kita yang lemah dan bodoh. Apabila imun badan kita lemah dan bodoh, kita tidak mampu melawan penyakit daripada tubuh badan dalam tubuh badan kita. Oleh sebab itulah, penyakit bersembunyi di dalam tubuh badan kita. Sedar-sedar saja kita sudah kena penyakit yang teruk. Sedar-sedar saja kita kena kanser. Tapi dengan peningkatan daya imun badan, dengan terapi imun transfer factor ini, ia mendidik imun badan kita bukan sekadar jadi bijaksana tapi kuat. Lalu dia mengenal mana satu lawan, mana satu penyakit dalam tubuh badan kita. Dan ia akan menghancurkan, menghapuskan akar penyakit tersebut. Ingat, transfer factor ini penemuan paling bersejarah dalam dunia kedokteran abad ini. Diberakui oleh dokter-dokter di seluruh dunia dan di Malaysia, lulus KKM dan halal. Dapatkannya melalui nombor telefon saya yang tertera dan dapatkannya dengan segera. Jangan tangguh-tangguh. Kau tangguh-tangguh, ingatlah, dunia ini gelap kalau kau sudah sakit. Saat masih ada kesempatan, cepat dapatkannya. Produk ini lebih murah berbanding kesehatan Anda semua. Baiklah saudara-saudara sekalian, setujukah Anda kalau Hamzah Zainuddin jadi Perdana Menteri Perikatan Nasional, menggantikan Anwar Ibrahim kalau Anwar Ibrahim betul-betul tumbang? Tapi beberapa komen daripada netizen memang luar biasa. Kain rentang bertulis Hamzah Zainuddin for Perdana Menteri mencuri perhatian semasa perhimpunan meraihkan demokrasi himpunan Turun Anwar semalam. Poster tersebut memaparkan Hamzah Zainuddin sebagai Perdana Menteri karena ketegasan dan kelantangannya. Poster yang dibawa juga termasuk wajah Datuk Seri Najib Tun Razak.
Dikatakan bukan pendirian rasmi penganjur. Sebaliknya inisiatif individu yang merindukan era pentadbiran terdahulu. Kau rindu betul lah kan? Okey lah. Beberapa komen daripada netizen. Kau pun tolong tulis dalam ruangan komen apa komen kamu semua. Ada beberapa komen daripada netizen katanya, Wainah agak-agaklah dia mau jadi Perdana Menteri. Ada lagi lantang sakau minyak masak katanya. Chin Bon kata kalau dia jadi Perdana Menteri habislah Malaysia. Lan Mokhtar kata jahanam negara, goreng ikan pakai air lah kita, kata beliau. Biar betul kata Mat Jan, dah fikir habis ke mereka ni, seram katanya. Dalam masa 2 tahun gaji dan pension kaki tangan awam naik gaji. Gaji minimum naik. Bonus tahunan diberi, bonus raya diberi, veteran tentera tak berpension dapat 500 sebulan, STR naik, Sara Mai Kasih naik kepada 5,4 juta penerima 100 sebulan. Beras tempatan selesai, sawit getah naik, harga belian padi naik, dividen syariah KWSP tertinggi naik, punyalah banyak. Rakyat perlu buka mata, kenapa perlu Anwar nak turun? Yang nak turun sepatutnya ialah menteri besar yang ada di 4 buah negeri yang tidak menunjukkan performan yang terbaik. Tinggalkan komen anda dengan tanda pagar, kami sayang PMX. Bye-bye. Salam sejahtera, terima kasih karena bersama dengan saya di Nazlin Unity Channel. Petang ini kita nak bongkar tentang sikap pemimpin-pemimpin Perikatan Nasional yang sudahlah kalah teruk di dalam himpunan Perikatan Nasional Turun Anwar itu, tak sedar dirilah pula. Kemarin mereka gagal teruk, mereka gagal mutlak. Tapi yang itu lain cerita. Pemimpin-pemimpin Perikatan Nasional kadang-kadang kita hairan sikap mereka. Saat meminta, mereka bermuka paling handsome. Tapi selepas sudah dapat apa yang mereka minta, yang mereka mahu, akhirnya mereka hina, mereka templak. Bahkan mereka mahu pula Anwar Ibrahim turun. Hari ini paling terbukti tindakan Sanusi, yang mana dia mengikuti bahkan berceramah dalam himpunan Turun Anwar tersebut. Tapi sebelumnya, beberapa jam sebelum itu, Sanusi dilawati oleh Anwar, bahkan Anwar beri sesuatu untuk pembangunan di Kedah. Tapi Sanusi macam seakan-akan kacang lupakan kulit. Bak kata Samgaz, orang berbudi kita berbahasa, orang memberi kita merasa. Semalam yang baiknya Menteri Besar Kelantan ada program di Turun Anwar. Tetapi Menteri Besar Kelantan itu mempunyai sikap yang terpuji. Apabila selepas Anwar Ibrahim turun bantu Kelantan, Menteri Besar Kelantan tidak ambil sikap menyerang, sebaliknya ambil langkah cermat. Dia hadir tapi dia tidak ceramah dalam pentas Turun Anwar. Inilah pemimpin yang baik. Berbeza dengan Sanusi. Jauh beza seperti langit dengan bumi. Sebelum kita teruskan ulasan kali ini, saya tunjukkan dulu ini terapi imun transfer factor for life. Terapi imun yang meningkatkan imun badan kita sehingga 400%. Secara umum dan ringkasnya, apabila imun badan kita lemah, apabila imun badan kita bodoh, apabila imun badan kita tidak lagi kuat dan bijaksana, kita mudah kena penyakit. Penyakit akan tinggal dalam tubuh badan kita tanpa kita sedari. Sedar-sedar saja kita kena kanser. Tapi apabila imun badan kita dididik menjadi bijaksana, kuat dan seimbang, maka imun badan kita menyembuhkan kita daripada semua jenis penyakit, bahkan menyerang akar penyakit yang bersembunyi dalam tubuh badan kita. Dapatkan produk yang hebat ini, penemuan bersejarah, paling bersejarah dunia kedokteran pada abad ini, melalui nombor telefon saya yang tertera. Dapatkannya karena produk ini diperakui oleh dokter-dokter di seluruh dunia dan di Malaysia juga. Produk ini halal dan juga diluluskan KKM. Berbeza dengan sikap Sanusi Maknur, Perdana Menteri Anwar Ibrahim baru sahaja turun ke Kedah. Kemarin tak sampai pun 10 jam sebelum Sanusi hadir memberikan
ucapan turun Anwar. Anwar Ibrahim turun ke Kedah dengan projek berimpak tinggi bernilai 5 bilion bagi mengeluarkan negeri Kedah dari paras kemiskinan dan membantu pesawah di sana untuk membaiki empangan dan bina tali air untuk pesawah padi dalam kawasan Mada. Tapi ceramah semalam Sanusi tibai terus Perdana Menteri Anwar Ibrahim. Inikah pemimpin Perikatan Nasional yang menjadi contoh kepada Perikatan Nasional, penyokong Perikatan Nasional? Mereka kata Anwar Ibrahim gagal. Tapi siapa sebenarnya yang gagal? Gagal urus negeri, gagal urus projek. Diberi 5 bilion, pergi tibai pula Perdana Menteri. Kacang lupakan kulit. Jika ada saya minta maaf. Mungkin saya tak perasan, kata beliau. Tapi saya dah lihat semua akaun Facebook mereka. Yang saya perasan, Menteri Besar Kelantan, Menteri Besar Terengganu tidak ceramah di program semalam meskipun beliau hadir. Jadi, apa pula tindakannya sekarang? Adakah kegagalan PN membuat turun Anwar akan membuatkan Sanusi pula letak jawatan? Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen Anda, tekan butang subscribe. Bye-bye. Salam sejahtera, terima kasih karena bersama dengan saya di Nazlin Unity Channel. Hari ini kita tertunggu-tunggu. Apa komen daripada Anwar Ibrahim tentang himpunan turun Anwar semalam? Adakah dia juga berniat akan turun daripada jawatan Perdana Menteri selepas melihat kegagalan total daripada para pembangkang Perikatan Nasional dengan kehadiran yang dikira paling ramai pun 25.000 orang, itu pun terlalu ramai sudah. Ada yang menganggarkan hanya 18.000 orang ataupun 15.000 orang. Jadi ramai yang menanti-nanti apa komen daripada Anwar Ibrahim. Anwar jadi takutkah? Anwar jadi resahkah? Anwar jadi gementarkah? Atau Anwar mungkin marah? Itu yang dicari-cari oleh para penyokong Anwar dan paling penting sekali para pembenci Anwar Ibrahim, anti Anwar Ibrahim yang menyertai himpunan kemarin. Ada yang tertanya-tanya, adakah Anwar takut? Sebenarnya, pagi ini saya bongkar kepada Anda semua. Menurut sumber yang kita terima ini komen Anwar Ibrahim selepas melihat hanya 18 hingga 25.000 orang peserta himpunan Anwar yang hadir. Ramai orang ingat Anwar akan letak jawatan, tapi itu adalah mimpi di siang bolong, ataupun boleh kata jauh panggang daripada api. Sebenarnya Anwar Ibrahim menyatakan beliau tidak takut pun. Beliau kata cara yang terbaik ialah raikan demokrasi. Dan paling hebat, Anwar kata selamat pulang kepada para peserta demo. Ini satu sindiran paling mahakayangan lah kan. Sindiran paling tahap ke-8. Paling pedas yang mungkin akan membuatkan telinga bernanah atau berdarah. Baiklah, pagi ini saya mau kongsi dulu dengan Anda semua. Ini terapi imun Transfactor for Life. Terapi imun yang membantu meningkatkan daya imun badan kita, mendidik imun badan kita jadi bijaksana, mengajar imun badan kita bukan sekadar kuat tetapi bijaksana dan melawan semua jenis penyakit. Secara umumnya, apabila imun badan kita lemah, kita sukar sembuh daripada penyakit. Penyakit tinggal di dalam tubuh badan kita selama-lamanya, kita tak sembuh-sembuh lalu kita menderita. Tetapi apabila imun badan kita kuat, apabila imun badan kita jadi bijaksana, dia akan bertindak dirangsang dan menjadi luar biasa hebat, sehingga semua musuh dalam tubuh badan kita dia boleh kenal. Lalu imun badan kita lah yang akan menyembuhkan kita, karena dia akan menghapuskan semua akar penyakit yang ada dalam tubuh badan kita. Terapi imun ini ialah penemuan paling bersejarah dalam dunia kedokteran pada abad ini. Dikaji saintis dan juga clinical abstract ada, lulus KKM, serta diperakui oleh dokter-dokter di seluruh dunia, serta halal. Dapatkannya melalui nomor telepon saya yang tertera dalam video ini. Baiklah, hari ini Anwar Ibrahim mengucapkan selamat pulang kepada para peserta demo.
Perdana Menteri Anwar Ibrahim mengucapkan selamat pulang kepada semua yang menyertai himpunan Turun Anwar sambil merakamkan penghargaan kepada pihak polis, Jabatan Bomba dan Penyelamat, Perkhidmatan Perubatan dan para sukarelawan atas komitmen mereka memastikan perhimpunan berlangsung lancar. Kepada saudara-saudari yang hadir, sama ada yang menyuarakan pandangan, menyatakan solidariti maupun yang datang dari jauh, saya ucapkan selamat berpulang ke destinasi masing-masing. Semoga perjalanan kalian dipermudah dan dilindungi, katanya di Facebook. Terdahulu hari ini ribuan orang membanjiri kawasan berhampiran Dataran Merdeka menyertai himpunan yang mendesak Anwar meletakkan jawatan atas dakwaan gagal menangani kesusahan rakyat. Antara yang hadir dalam himpunan anjuran pembangkang itu ialah pengerusi Perikatan Nasional Muhyiddin Yassin dan bekas Perdana Menteri Dr. Mahathir Mohamad. Sebelum itu, pemimpin PAS Ahmad Fadli Sa'ari dan Afnan Hamimi Taib mendakwa jumlah kehadiran mencecah 500.000 orang. Bagaimanapun, Malaysia kini menganggarkan sekitar peserta hadir 25.000 orang, sementara polis menganggarkan kehadiran sekitar 18.000 orang. Dalam pada itu, Anwar menegaskan dia amat menghargai prinsip demokrasi termasuk kebebasan bersuara. Kritikan dan perbezaan pandangan tidak seharusnya dilihat dari lensa permusuhan, malah ia harus terus bercambah dan subur mekar menjadi denyut nadi negara, bangsa yang matang, progresif dan berdaulat, kata Anwar. Sekian dulu untuk kali ini, jangan lupa tinggalkan komen Anda, bye-bye.